Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Reza Roslan dalam 15 minit MMTV edisi 12 Jun 2025. Kita ke berita utama. Tekanan perasaan akibat dipaksa belajar oleh ibu dan abang dipercayai menjadi punca seorang remaja lelaki membunuh dua ahli keluarganya dalam kejadian di Taman Rambai Mutiara, Bukit Rambai Melaka awal pagi tadi. Ketua Polis Melaka, Datuk Zulkhairi Mokhtar berkata suspek berusia 17 tahun yang juga calon SPM tahun ini ditahan kira-kira pukul 5 pagi dalam keadaan termenung di hadapan rumah selepas kejadian. Suspek mengaku menikam ibu berusia 51 tahun yang juga guru serta abangnya berusia 21 tahun hingga maut manakala adiknya berusia 13 tahun turut ditikam dan ditemukan dalam keadaan parah di lokasi kejadian. Menurut polis, suspek menyimpan pisau lipat dalam beg sekolah dan menikam ibunya beberapa kali di leher, pinggang serta belakang sebelum menikam abangnya yang cuba menyelamatkan ibunya. Punca utama naas yang mengorbankan sembilan anggota pasukan simpanan persekutuan FRU di Jalan Cikus, Sungai Lampam, Teluk Intan adalah disebabkan tindakan pembalut lori triple yang masuk ke lorong bertentangan. Tindakan itu mengakibatkan pelanggaran dengan lori FRU yang ketika itu berada di arah bertentangan sehingga mengakibatkan sembilan anggotanya maut manakala sembilan yang lain cedera. Pasukan Petugas Khas Kementerian Pengangkutan Malaysia MOT mengenal pasti dapatan tersebut menerusi laporan awal penyiasatan keselamatan pengangkutan jalan setebal 146 muka surat yang membabitkan naas tragis pada 13 Mei lalu. Selain itu, siasatan awal mendapati terdapat terdapat kelompangan dalam aspek pengurusan keselamatan dan pengoperasian kenderaan lori tipe. Siasatan lanjut sedang dijalankan bagi mengenal pasti faktor-faktor lain yang mungkin menyumbang kepada kejadian termasuk melibatkan aspek kecuaian manusia, organisasi, kenderaan dan beberapa faktor berkaitan. Sekurang-kurangnya satu atau dua individu bakal dituduh di mahkamah dalam masa terdekat berhubung dakwaan rasuah berkaitan isu pelesenan lombong mineral di Sabah. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki berkata ada kemungkinan individu tersebut akan dituduh terlebih dahulu sebelum perkara itu diumumkan. Pada 6 Jun lalu, Azam memaklumkan beberapa individu bakal menghadapi pertuduhan dalam masa terdekat berhubung dakwaan rasuah membabitkan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun di Sabah. Kertas siasatan berkaitan isu pelesenan lombong mineral di negeri itu sudah diserahkan kepada Timbalan Pendakwa Raya dan menunggu arahan untuk tindakan selanjutnya. Sebelum ini, beberapa rekaman video yang didakwa perbualan berkaitan rasuah antara individu tertentu dan beberapa wakil rakyat Sabah berhubung isu pelombongan mineral tular di media sosial. Susulan itu, SPRM membuka kertas siasatan dan menjalankan siasatan secara menyeluruh termasuk analisis forensik digital terhadap bahan bukti cuti berkenaan. Penyanyi rap tempatan antara tiga rakyat Malaysia yang ditahan pihak berkuasa Laos atas cubaan menyeludup dadah jenis ganja seberat 86 kilogram. Difahamkan penyanyi yang juga anggota sebuah kumpulan rap, rap tanah air itu ditahan sejak 27 Mei lalu di lapangan terbang antarabangsa Wate selepas dicaki cuba menyeludup dadah tersebut ke Jerman. Menerusi laporan media tempatan, penahanan itu dibuat dalam satu operasi melibatkan pegawai kastam, penguatkuasa lapangan terbang dan agensi lain yang berkaitan. Hasil pemeriksaan terhadap enam beg milik suspek, pihak berkuasa menemui 103 bungkusan ganja yang disembunyikan di dalam bagasi mereka. Sementara itu, pihak berkuasa mengesahkan bahawa ketiga-tiga suspek kini ditahan dan akan didakwa mengikut prosedur undang-undang Laos dengan siasatan masih lagi diteruskan. Buat semua peminat umur di Malaysia, inilah momen yang anda nanti-nantikan. Kumpulan muzik dari Indonesia, Ungu, bakal kembali ke Kuala Lumpur sempena ulang tahun ke-29 menerusi konsert Symphony of Ungu. Konsert ini bakal menampilkan sentuhan orkestra istimewa oleh JP Denny dan Ungu berjanji akan memberikan persembahan yang penuh emosi dan bertenaga eksklusif untuk peminat di Malaysia. Lagu-lagu kegemaran seperti Cinta Dalam Hati percaya padaku dan andai ku tahu pasti akan menghidupkan semula kenangan indah kita bersama. Konsert ini bakal berlangsung pada 12 Julai 2025 bertempat di Plenary Hall KLCC pada pukul 8 malam. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga bermula serendah RM288 di www.tiketsu.com.my Seorang anggota polis mengaku tidak bersalah di Mahkamah Tinggi Shah Alam hari ini atas pertuduhan membunuh graduan Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI Nur Farah Kartini Abdullah yang mayatnya ditemui dalam ladang kelapa sawit Julai tahun lalu. Tertuduh Lance Corporal Muhammad Alif Monjani, 27 tahun... ...membuat pengakuan tersebut selepas pertuduhan... ...dibacakan di hadapan Hakim Julia Ibrahim. Mengikut pertuduhan, Muhammad Alif didakwa telah membunuh... ...dengan menyebabkan kematian Nor Farah Kartini, 25 tahun... ...di ladang SKC Kledang, Mukim Hulu Bernang, Hulu Selangor... ...antara pukul 9 pagi 10 Julai hingga pukul 6 petang 15 Julai 2024. Justru pertuduhan dikemukakan mengikut seksyen 302 kanun kesesaan yang memperuntukkan hukuman gantung sampai mati atau penjara tidak kurang 30 tahun dan tidak melebihi 40 tahun dan sebatan tidak kurang 12 kali jika sabit kesalahan mahkamah kemudiannya menetapkan 15 Julai depan sebagai tarikh sebutan semula kes Doakan yang baik-baik untuk kami. Itu respon penyanyi dan pelakon Eliza Razak dan Nine Point Boilers mengenai desas-desus kononnya mereka kini sedang bercinta mengakui rapat dengan Nai Eliza atau nama lengkapnya Eliza Abdul Razak 41 tahun juga tidak berselindung memberitahu lelaki itu juga setia berada di sisinya saat diuji kesusahan bagaimanapun menurut Eliza buat masa ini dia lebih selesa untuk menjalani hubungan ini seperti biasa dan tidak mahu membuat apa-apa kenyataan berhubung hubungan mereka Perkara yang sama turut dipersetujui Nai atau nama sebenarnya Mior Zulkarnain Muhammad Zamhuri 43 tahun. Jelasnya ketika ini dia sentiasa mengharapkan doa orang ramai serta sokongan terhadap perniagaan yang dijalankannya bersama Eliza. Berita dunia, lebih 2 juta pelawat Malaysia mengunjungi Thailand dalam tempoh 5 bulan pertama tahun ini mengatasi bilangan pelancong dari China. Keadaan ini berlaku berikutan Thailand mengalami sektor pelancongan yang berkembang pesat dengan lebih 15 juta pelancong asing mengunjungi negara itu antara 1 Januari hingga 8 Jun lalu. Menteri Pelancongan dan Sukan Sorawong Ten Hong berkata Malaysia kini mendahului senarai pelawat asing dengan 2.04 juta ketibaan. Ia diikuti dengan pelancong China sebanyak 2.02 juta, India 1.03 juta Rusia 901 ribu dan Korea Selatan lebih 702 ribu. Secara kolektif pelancong-pelancong itu telah menyumbang sebanyak 699 juta baht 90 juta ringgit kepada ekonomi Thailand. Pihak berkuasa Shanghai memindahkan keseluruhan kompleks bangunan tradisional tanpa mengubah strukturnya dengan bantuan 432 robot yang dikuasakan oleh hidrolik. Kompleks Hua Li yang terletak dalam kawasan Zanyuang di daerah Ji'ang disebut-sebut sebagai projek pemindahan terbesar di China seumpamanya dari segi saiz dan kerumitan. Susun atur kompleks bangunan tersusun rapat yang dibina pada tahun 1920-an dan 1930-an itu mempunyai berat 7,500 tan dan keluasan 4,030 meter persegi menjadikannya antara projek pemindahan paling kompleks di China. Ia dialihkan beberapa ratus meter bagi memberi laluan kepada pembinaan struktur bawah tanah tiga tingkat dengan pergerakan dilakukan pada kadar 10 meter sehari. Operasi bermula pada 19 Mei lalu dan bangunan akan dipindahkan ke lokasi asal selepas projek siap. Kemaskini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan Keuangan, Komoditi, IKS, Halal Naga dan Dunia Korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi peluasan semula cukai perkhidmatan SST sebanyak 6% ke atas perkhidmatan pembinaan bagi projek komersial, perindustrian dan infrastruktur bermula 1 Julai ini dijangka memberi kesan langsung kepada kos pembangunan hartanah di Malaysia. Profesor Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM Profesor Dr. Muhammad Rizal Palil berkata, cukai ini akan melemahkan pasaran hartanah, mengurangkan permintaan dan menurunkan kuasa beli pengguna. Sementara itu, Maybank Investment Bank, Maybank IB berkata, pemaju berkemungkinan perlu menyerap kos tambahan ini yang boleh mengecilkan margin keuntungan dan menyebabkan kenaikan harga unit baharu. Kerajaan pula merancang untuk mengenakan cukai perkhidmatan sebanyak 6% mulai 1 Julai ke atas perkhidmatan pembinaan bagi infrastruktur, bangunan komersial dan perindustrian jika nilai bercukai melebihi 1.5 juta ringgit setahun. Tekanan ekonomi, kelemahan institusi keluarga, campur tangan pihak ketiga dan peningkatan nilai hartanah antara faktor yang menjejaskan pelaksanaan hibah di negara ini. Presiden Kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif Wasiyah Shopee Berhad Arifin Sabirin berkata, keadaan ekonomi semasa mendorong waris menuntut faraid walaupun harta telah dihibah. Hubungan keluarga yang renggang akibat gaya hidup moden turut menyumbang kepada pertikaian sesama waris. Selain itu, campur tangan pasangan waris dan penasihat luar serta lonjakan nilai hartanah menjadikan hibah terdahulu lebih mudah dicabar, khususnya jika ada rasa tidak adil terhadap pembahagian. Mengulas mengulas isu tular hibah takaful, Arifin menjelaskan ia hanya melibatkan isu teknikal undang-undang dan tidak membabitkan wasiah yang terus berop, ber, terus beroperasi seperti biasa. Berita sukan, jagoh Muay Thai negara Ahmad Nor Iman Alif Rakib berjaya mengumpul hadiah kemenangan hampir 1 juta ringgit selepas menyertai kejohanan seni bela diri terkenal One Championship sejak April 2023. Alif yang kini berusia 21 tahun meraih kemenangan ke-8 daripada 10 pertarungan selepas menewaskan lawan El Mendi El Jamari pada 6 Jun lalu di Stadium Lumpini sekaligus membuka peluang mencabar juara dunia Star Week dari Thailand, Pranjanchai PK Senchai. Susulan prestasi cemerlang, dia ditawarkan kontrak lumayan bernilai 100,000 US dollar serta beberapa bonus termasuk ganjaran khas 50,000 US dollar selepas menumpaskan lawan dari Maghribi Zakaria El Jamari. Dengan pendapatan yang diperoleh hasil penyertaan dalam One Championship, Alif mengambil inisiatif membuka gym seni bela diri sendiri di setapak dan turut membeli tanah di Kelantan sebagai pelaburan masa depan. Indonesia dan Iraq secara rasmi meminta badan induk bola sepak dunia FIFA dan Konfederasi Bola Sepak Asia AFC untuk menjelaskan kriteria yang digunakan untuk memilih negara tuan rumah bagi pusingan keempat kelayakan Piala Dunia 2026. Pusingan keempat kelayakan Piala Dunia itu menampilkan enam pasukan yang menduduki tempat ketiga dan keempat dalam kumpulan A, B dan C bagi pusingan kelayakan ketiga. Pasukan ini kemudiannya akan dibahagikan kepada dua kumpulan dan bermain di tempat berpusat yang dihoskan oleh dua negara. Walaupun FIFA dan AFC belum mengumumkan tuan rumah, kabar angin mencadangkan Arab Saudi dan Qatar mungkin dipilih sebagai penganjur sukan besar itu. Sebagai maklum balas, Persatuan Bola Sepak Indonesia (PSSI) telah menghantar surat rasmi kepada FIFA dan AFC meminta keterusan berhubung proses pemilihan dan kriteria. Sebagai penutup 15 minit MTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Jumaat 13 Jun 2025. Jangan lupa dapatkan, akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Jangan lepaskan konsert eksklusif Symphony of Ungu pada 12 Julai 2025 di Dewan Plenari KLCC. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga serendah RM288 di www.tickettoyou.com.my. Scan saja daripada saya, Reza Roslan. Assalamualaikum dan jumpa lagi.